Oke, okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi YouTube channel hari ini. Saya akan nak checkkan pendawaian elektrik rumah customer. Maklumkan nak kongsi dengan tuan-tuan pendawaian elektrik di rumah ni lah. Seorang customer ni yang saya check ni. Saya check ni. Okay, banyak pendawaian ni dia sambung menggunakan solar tip, kabel, live, neutral, earth ni banyak semua sambung menggunakan solar tip lah. Iyalah ni pendawaian ni agak berbahaya lah macam ni, perlu di buah macam ni. Pendawaian ni banyak dia ni, dia sambung menggunakan solar tip. Okay. Okay, perlu di check balik lah supply yang saya beritahu tadi. Bilik tengah, switch hitar cahaya tu kalau kita off kan, untuk lampu dapur tidak berfungsi dengan lampu bilik air. Okay, kalau kita on kan baru berfungsi. Sekarang ni saya check kan dia punya ni lah, dekat di hujung ni. Jadi pendawaian ni, okay, dia ada 3 supply warna merah, live daripada hujung tu, conduit daripada hujung atas tu dia. Okay, dia masuk ke sini, supply masuk daripada ni lah, daripada MC. Okay, dia turun bawah. Lepas tu dia naik balik supply yang 2.5 ni kat sini. Untuk lampu ni, lampu LED ni, dia ada connect dekat kabel yang ujung tu. Saya tengok tadi customer cakap untuk lampu ni 24 jam tidak boleh tutup. Tidak boleh tutup. Saya tengok pendawaian ni. Okay, jom kita pergi tengok supply ni. Okay, yang ni pendawaian untuk ni lah, untuk litar cahaya lampu LED tadi. Ni dia ada connect kat sini menggunakan solar tip. Banyak guna solar tip, agak bahaya lah kalau macam ni. Perlu dibuat pendawaian yang baru kalau macam ni. Ni kata salah saya ni supply warna biru ni untuk dan lampu LED tadi. Connect kat sini, ini menunjukkan lampu ni direct dan dia tak boleh tutup. Switch dia tak boleh tutup 24 jam. Tak semua beritahu. Okey. Hook kipas. Okey, yang ni hujung ni hook kipas. Okey, yang ada tu penyangkut kipas tu supply ni. Ni boleh banyak pakai solar tip penyambungan. Lepas ni saya turun balik, check balik dekat switch yang bawah tu. Kita tengok balik. Okey, saya dah check kan. Tadi dia punya supply tadi kat sini. Okay, supply yang switch tadi yang saya beritahu yang kat atas tadi tu, sebab dia kena on kan dia punya switch ni untuk lampu di dapur ni padam. Dia padam. Kalau kita off kan, kalau kita on kan, lampu di dapur ni akan hidup. Sebab dia punya supply ni yang pergi ke pendawaian kat sini. Okay, yang merah ni, supply merah ni, dia letak di untuk pemutus kat switch kat sini. Sebab tu saya ada check tadi, kalau on kan dia punya switch ni, untuk lampu di dapur ni hidup. Sebab kabel ni di bahagian untuk okay, dekat untuk beban L1 kat sini. Sekarang ni saya dah alihkan yang supply ni terus ke kat terminal ni, terminal common. Common dia pergi ke dekat dimin tu lah, yang tu saya tunjukkan tadi tu kan, switch kat MCB yang saya tutup tadi. Okay, di sini keadaan yang switch saya cakap tadi ni, yang ni off. Okey, lampu ni dah hidup. Lampu hidup. Bila air ni pun hidup. Okey, bermakna saya dah looping ikut dekat sini, dekat command ni. Yang awal tadi sebelum saya buat ni, supply yang kat tu ke switch sana tu, dia letakkan dekat ni, dekat terminal yang beban ni, kat L1 ni, kat atas ni. Patut kita onkan yang ni, sana boleh hidup sebab supply ni boleh masuk. Jadi masuk. Sekarang ni supply saya letak kat command. Command ni pergi ke switch tu. Mana dia direct lah. Current tu direct. Mana tak ada masalah. Kita on off kat sini pun
Sana lampu ni dekat on off kat sana. Tak ada masalah, tak ada gangguan kat sini. Okey. Okey, yang switch ni, okey, kita tengok lampu kat dalam ni. Okey, lampu ni dah hidup. Okey. Dah hidup. Sekarang ni lampu ni boleh control kat sini lah. Okey, dah boleh control kat sini. Okey, kipas dah hidup. Lampu ni dah hidup. Okey, sekarang ni untuk yang lepas tu lah, dia bypass ni tak ikut dia punya kat terminal lah. Dapat bantu owner lah. Okey. Okey, dah hidup. Kipas sudah hidup. Lampu okey. Okey. Sekarang ni penyambungan dekat terminal yang ni lah, yang betul lah. Sebelum ni, sebelum saya sampai ni, yang tadi owner beritahu lampu ni dia direct. Dia direct 24 jam. Tak boleh tutup. Sekarang ni saya dah masukkan dekat terminal, dekat beban kat sini. Yang ni pun saya dah letakkan dekat di bahagian common. Okay, saya on tadi, selepas saya sambungkan yang ni lah, dia punya penawaian yang terbalik tadi. Saya onkan dalam detrik. Sekarang ni saya dah tanggalkan dia punya kabel untuk supply ke kipas. Saya onkan balik MCB yang saya offkan tadi tu. Lepas tu saya tanggalkan kabel untuk supply ke kipas. Lepas tu tak trip. Sekarang ni saya dah naik atas, saya check balik dia punya penawaian dekat ni lah, hook kipas yang ujung tu di sini. Okey, kabel ni ada penyambungan yang lama lah, dia turun ke bawah ni. Banyak kabel yang ke supply ke kipas ni. Lepas ni saya akan turun ke bawah balik, saya akan buka balik dia punya penuh kipas tu, tengok penawaian kat bawah tu sambungan betul ataupun tidak lah. Okey, ni keadaan atas ni. Banyak kabel yang terabur macam tu lah. Dia tidak letak dalam conduit pipe lah. Okay, lepas ni saya akan balun balik kat owner, minta masukkan dalam ni lah, dalam conduit pipe ataupun flexible pipe kat sini. Kabel dah banyak terabur. Takut adanya ada takut tikus ke apa gigit nanti, tak ada safety lah untuk kabel ni. Okay, di next video saya akan kongsikan dengan tuan-tuan, saya akan masukkan yang wire yang tidak dalam masuk dalam pipe ni, saya akan masukkan dalam pipe conduit balik. Di next video saya akan kongsikan dengan tuan-tuan. Okey, daripada owner minta buatkan penyambungan kabel yang baru lah, yang bersambung dengan solar tip tu, akan dibuatkan semula untuk supply daripada sini. Akan tarik kabel baru lah kat sini. Okey, saya akan mulakan daripada sini pergi ke penyambungan ke sini. Akan tarik kabel 1.5 dengan 2.5 mm. Okay, daripada owner, untuk next video saya akan kongsikan dengan tuan-tuan. Okay, sekian saja tata rasa perkongsian untuk cek pendawaian elektrik di rumah. Sekiranya bermanfaat, mohon share, subscribe, komen channel saya. Bismillahirrahmanirrahim. Salam dan salam sejahtera. Jom DIY.